Taman Keladan Baiduri di Temerloh Pahang merupakan salah satu projek raya Baiduri yang kini rancak dalam pembinaan. Dalam video ini, kami ingin menunjukkan beberapa perkembangan dan info menarik tentang Taman Keladan Baiduri. Berikut merupakan pandangan atas kawasan projek dan ini adalah kawasan fasa 1 Taman Keladan Baiduri yang kini sedang dibina mengikut jadual. Kini fasa 1 telah siap dibina dengan tiang-tiang utama sebelum pembinaan rumah dijalankan. Rumah contoh akan siap dibina pada penghujung bulan Jun 2019. Lokasi Taman Keladan Baiduri adalah bersebelahan dengan Lebuh Raya Pantai Timur. Keluar daripada simpang Plaza Tol Temerloh dan pusing kanan ke arah Jerantut. Lebih kurang 300 meter selepas jejantas, anda akan lihat tapak projek Taman Keladan Baiduri di sebelah kiri anda.